Siri-siri melanggar cakap sendiri ya. Ada banyak siri ya, pelanggaran kepada janji-janji ya, pelanggaran kepada keazaman membara sebelum jadi kerajaan. Nak memperkecilkan kabinet tapi dibesarkan, nak memberi pendidikan percuma tidak diberikan, nak menurunkan harga minyak tidak diturunkan, semua itu pelanggaran-pelanggaran kepada semangat membara menabur janji sewaktu pilihan raya. Saya ingat bukanlah sekali pilihan raya saja. Berkali-kali pilihan raya janji-janji itu dibuat tapi semuanya dicapati. Masuklah dalam aspek pengurangan jumlah kabinet, menteri kabinet. Tapi dia cakap nak kurangkan. Gaji pun nak kurangkan tapi tak berjaya lah. Itulah hakikat menjadi apa? Kerajaan. Ya, ya, ya. Sangat banyak kegagalan menteri-menteri untuk berfungsi. Yang kekal tu pun ada ramai tak fungsi pun. Yang masuk belum tentu lagi. Dia terpaksa melayani tuntutan parti-parti yang membentuk komponen kerajaan perpaduan PMX. Bila kerajaan tak kukuh, kedudukan beliau bergantung kepada sokongan parti-parti yang membentuk kerajaan paduan, maka tuntutan-tuntutan itulah yang akan menjadi penentu utama siapa akan membarisi kabinet dan jumlahnya. Jadi sebenarnya kabinet kita bukan berdasarkan kompetensi atau efisiensi, tetapi keupayaan untuk mereka menyelamatkan kedudukan Perdana Menteri. Ya. Itu komen saya lah. Pandangan saya kan, lah. Pandangan saya kalau mereka ada pandangan lain sila lah.